Which is under domain eukarya Okay, so uh, Kita akan tengok kepada unit karakteristik Berserta dengan classification dia. Okay, so kita pergi kepada unit karakteristik Of kingdom fungi Okay, so kingdom fungi ini uh, Dia adalah Sel uh, eukaryote okay, Di mana bila you sebut eukaryote, dia dah lebih kompleks Dia tak lagi prokaryote macam kita punya uh, Domain bacteria And archaea Seterusnya adalah fungal body ni dia adalah multicellular dan ada juga single cell ataupun unicellular iaitu yeast. Okey tetapi kita fokuskan dia kepada multicellular sebab selalunya dia lebih kompleks dan dia lagi tinggi daripada uh, protista dan bakteria. Okey dan cell wall of fungal ni dia contain chitin. Okey chitin ni maksudnya addition of kata kita punya typical cell wall. Okey so dia ada chitin. Okey. So seterusnya adalah the body of the all fungi are filamentous. Okey, apa maksud filamentous ini? Maksudnya dia berfilamen ataupun dia apa ni terlekat antara satu sama lain. Okey, kalau katalah kita uh, tengok pada makanan yang biasa, uh, korang makan atau filamen ketam tu, filamen ketam <coughs> di mana apa yang berlaku adalah dia uh, Berattach antara satu sama lain Ataupun kita tengok cendawan goreng Kita tarik cendawan tu Dia macam rapat je eh? Okey, So itu nama dia filamentous So kita boleh tarik satu Jadi panjang Okay, itu masuk filamentous Kecuali unicellular fungi Contoh dia macam kita bincangkan tadi Yeast lah Yeast tak filamentous lah Okay So individual filament ni Kita panggil dia sebagai hypha Okay itu single. Apa ni singular Tapi kalau dia banyak-banyak Kita panggil sebagai hypha Okay hypha Di mana hypha ni Dia branch profusely Forming a network called mycelium So bila sebut mycelium Mycelium ni adalah network of Filamentous hypha Okay maksudnya dia ada banyak sambungan-sambungan uh, sambungan -sambungan of hyphae ni dia kita panggil sebagai mycelium okey seperti yang kamu boleh tengok dalam gambar yang saya tunjukkan dalam video ni okey di mana apa yang berlaku adalah hyphae ini terbagi kepada dua jenis okey satu yang ada septa dan satu lagi tidak ada septa okey sebelum tu kita pergi kepada septa septa ni apa so septa ni adalah sel by cross wall okey so apa yang berlaku adalah setiap sel yang kat dalam kita punya uh, filament tu dia akan dibahagikan mengikut cross wall. Okey, cross wall. Okey, so cross wall ni kita panggil septa. So hyphae yang ada septa ni kita bagi sebagai septate hyphae dan hyphae yang tak ada septa ataupun lack of septa kita bagi sebagai synostatic hyphae ataupun a sinotic hyphae. Okey. Itu untuk hyphae yang ada septa dan tidak ada septa. Okey, di mana body ataupun uh, kita punya fungi ni body dia berbentuk talus. Okay, apa maksud talus? Kita tak boleh membezakan antara root, stem dengan leaf. Kita tak boleh bezakan pun sebab dia lebih kurang nampak sama. Okay, walaupun cendawan tu kita nampak macam ada kepala dan ada badan, tetapi apa yang berlaku adalah body dia made of benda yang lebih kurang sama sahaja. Okey, itu yang kita nak bincangkan mengenai structural organism. Okey, seterusnya kita nak pergi kepada beberapa unit karakteristik. Contohnya spore. Okey, so bila kita bincangkan spore apa kita punya fungi ni, apa yang berlaku adalah dia ni adalah asexual ataupun sexual. So dia ada dua-dua sekali. Di mana dia bila diperlukan, dia akan sexual lah maksudnya dia nak apa ni nak evolve ke ataupun dia nak tambah baik dia punya genetik dia akan sexual dan asexual ni adalah untuk memastikan dia sentiasa produce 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 organism ataupun produce produce dia punya zuriat dia. So di mana asexual reproduction ini dia akan menggunakan spore. Okay, dia akan menggunakan spore Tetapi untuk sexual reproduction ni Apa yang berlaku adalah okay, Kita tak perlu tahu dengan lebih mendalam Kita just tahu secara surface sahaja okay, Di mana dia akan undergo plasmogami Dan karyogami Di mana dia akan fusion dengan satu plasm Dan fusionkan nuklear dia untuk menjadi satu spore yang baru Di mana dia akan menghasilkan Yang kita ada belajar tiga jenis utama Iaitu zygospore, escospore dan basidiospore okay, Itu untuk spore eh. Okey, seterusnya so kita nak tengok unit karakteristik unit yang lain. Okey, so energy reserve di dalam kita punya uh, fungi ini adalah glycogen bukan starch. Okey, so dia bukan macam pokok. Pokok dia simpan dia punya energy dia gunakan starch tapi untuk fungi dia simpan dari segi glycogen. That's why kita kita bincangkan pasal fungi atau cendawan ini, dia membentuk uh, dia rasa dia seperti sedikit miti. Miti ni bermaksud dia rasa macam daging sikit. Okey, sebab dia simpan glycogen sama macam daging. Okey, seterusnya adalah heterotroph, maksudnya dia makan ataupun absorb nutrien daripada orang lain dan dia tidak mempunyai klorofil. Okey. So usually cendawan ini kita jumpa di dalam kawasan yang dark, humid dan rich organic compound environment. Dan mostly dia boleh tahan pH, extreme temperature dan high osmotic pressure. Dan seterusnya kita kena tahu cendawan ini non-motile, maksudnya dia tidak bergerak. Okey, so cara cendawan makan ini ada tiga jenis. Okey, yang pertama sekali adalah kita panggil sebagai saprobes. Okey, so apa maksud saprobes? So saprobes ini bermaksud dia absorb nutrien daripada non living organic material. So bila kita sebut non living organic material, kita referkan kepada <coughs> dia absorb nutrien daripada organisme yang dah mati. Okey, yang tak hidup. Contoh dia kayu ataupun tempat-tempat uh, uh, yang berkayu lah yang kita tak ada tak ada lagi kehidupan kat situ. Okey. So contoh dia adalah mildew ataupun field mushroom. Okey, field mushroom. So ini juga saprophytes ini berfungsi sebagai decomposers of biosphere. Okey, itu yang pertama. Yang kedua adalah parasite. So bila sebut parasite, parasite ini dia absorb nutrient from the cell of living host. So bila kita sebut cell of living host maksudnya adalah sel itu masih hidup. Okey. Dan parasit ini dia bunuh ataupun tak bunuh the cell host. Ha ni macam cerita parasit cerita Korea tu kan. Ha, so semua orang hampir mati dekat cerita tu. Dan seterusnya adalah kita ada lichen. So di mana lichen ini dia absorb nutrient from the other another organism tetapi apa yang berlaku adalah dia reciprocate with a beneficial function of their partners. Maksudnya dia memberikan benefit kepada dia punya partners dia. Okay, so apa yang berlaku adalah Contoh dia, dia adding a plant uptake of the mineral from the soil Dia duduk kat situ dan dia memberi benefit Okay, sama-sama sambil makan Okay, so apa yang berlaku adalah Untuk uh, fungi ataupun untuk mana-mana cendawan Ataupun fungi yang duduk dekat pokok Ataupun dekat mana-mana uh, host Dia akan menghasilkan yang kita panggil sebagai Specialized hyphae yang kita panggil sebagai hausteria Hausteria ni macam akar tapi dia bukan akar eh di mana Haustrida ini function adalah untuk extract nutrient from the living plant cell. Okey, itu saja untuk hari ini. Seterus untuk video seterusnya kita akan bincangkan mengenai classification of fungi yang terbahagi kepada tiga jenis. Sekian saja daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.